Rang Undang-Undang Perlembagaan RUU Pindaan 2019 bagi mengembalikan status asal Sabah dan Sarawak seperti termaktub dalam Perjanjian Pembentukan Malaysia pada 1963 gagal mendapat sokongan 2/3 majoriti undi di Dewan Rakyat. Ini selepas kerajaan kekurangan 10 undi untuk memperoleh sokongan majoriti. Ahli-ahli yang bersetuju 138. Ahli-ahli yang tidak bersetuju, kosong, tidak ada. Ahli-ahli yang tidak mengundi, 59. Jadi keputusan kita tidak didapati undi yang lebih daripada 2/3 undi majoriti yang bersetuju. Pindahan itu telah dibahaskan oleh 46 anggota parlimen selama 6 jam selepas dibentangkan oleh Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad.